Assalamualaikum, nama saya Nur Suhaila binti Baki alias Bakri. Hari ini saya akan bentangkan tajuk tentang nyamuk. Nyamuk betina menghisap darah agar memperoleh protein digunakan untuk mematangkan telur yang dikandungnya. Pada dasarnya, nyamuk jantan maupun betina menghisap nektar bunga. Haiwan ini berubah dari larva berupa jentik-jentik menjadi nyamuk dewasa setelah melalui beberapa tahap. Nyamuk betina meletakkan telurnya di tempat yang lembap dan berair. Telur yang berukuran kurang dari 1 mm dan berjumlah 300 buah ini umumnya ditaruh berkelompok dalam bentuk rakit. Telur yang mulanya berwarna putih berubah menjadi hitam selepas beberapa jam untuk menghindari pemangsa. Larva yang menetas langsung berenang. Inilah awal hari-hari hidup nyamuk di dalam air sebagai jentik-jentik dan berganti kulit agar dapat berkembang membesar. Semasa menjadi jentik-jentik ini, mereka berganti kulit sebanyak 2 kali dan makan jasad renik dalam kolam air. Fakta nyamuk memiliki 100 mata di kepala, memiliki 48 gigi di mulut, mempunyai 3 jantung di perutnya. Setiap jantung terdapat 2 atrium, 2 bilik dan 2 katup, memiliki 6 pisau di belalainya dan mempunyai fungsi yang berlainan, memiliki 3 sayap pada setiap sisi, berat tidak melebihi dari 0.1 gram, dilengkapi dengan alat pendeteksi panas yang bekerja seperti inframerah, dilengkapi alat pembius yang membantu dari bahayanya jarum agar manusia tidak berasa sakit, dilengkapi dengan alat penyeleksi darah hingga tidak menyedut sebarang darah, alat untuk mengalirkan darah hingga darah bisa mengalir lewat belalainya yang sangat lembut dan halus. Di atas punggung nyamuk banyak serangga yang sangat kecil. Untuk melihatnya menggunakan mikroskop. Seterusnya, ayat Al-Quran atau hadis bermaksud sesungguhnya Allah tidak segan membuat perumpamaan seekor nyamuk atau yang lebih kecil dari itu. Adapun orang-orang yang beriman, mereka tahu bahawa itu kebenaran dari Tuhan. Tetapi mereka yang kafir berkata, apa maksud Allah dengan perumpamaan ini? Dengan perumpamaan ini, itu banyak orang yang dibiarkannya sesat dan dengan itu banyak pula orang yang diberinya petunjuk. Tetapi tidak ada yang disesatkan dengan perumpamaan itu selain orang-orang fasik. Seterusnya, kebanyakan ulama mentafsir kenyataan dalam kitab mereka. Nyamuk itu hidup ketika lapar dan menjadi mati ketika gemuk. Imam Al-Razi dan dalam tafsir Al-Kalbi menjelaskan kenyataan itu perumpamaan kepada kehidupan di dunia ini. Jika seseorang itu tidak terikat hatinya dengan dunia, ia akan menjadi seperti nyamuk lapar bebas terbang dengan selamat. Namun jika dirinya tenggelam dalam kemewahan dunia, ia akan jadi lebih lemah dan musnah seperti nyamuk yang gemuk. Secara saintifiknya, nyamuk tidak mati ketika gemuk kerana setelah menghisap darah, nyamuk akan mencari kawasan untuk bertelur. Maksudnya, apabila seekor nyamuk lapar dan kurus, mereka lebih selamat untuk bergerak dengan bebas dan pantas. Namun, setelah kenyang dan gemuk, mereka tidak mampu terbang tinggi sehingga lebih terdedah dengan bahaya. Akhir sekali, ayat Al-Quran dan hadis diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Pada hari kiamat, datanglah seorang lelaki gemuk yang bobotnya bahkan tidak mampu menandingi berat sayap nyamuk. Bacalah oleh kalian, dan kami tidak memberi penimbangan terhadap amal mereka pada hari kiamat. Hadis lain riwayat At-Tirmizi dari Sa'd bin Sa'ad. Andaikan dunia ini dalam pandangan Allah sama dengan bobot sayap nyamuk saja, maka dia tidak akan memberi orang kafir seteguk air pun. Kata Bahudah dalam Al-Baqarah ayat 26 dalam edisi terjemah bahasa Inggeris diartikan nyamuk betina. Para ilmuwan mengungkapkan di sini terlihat jelas pentingnya nyamuk betina menghisap darah untuk kepentingan meneruskan keturunannya telah tertulis dalam Al-Quran 14 abad lalu. Seterusnya, penemuan saintis. Saintis telah menemui dalam kajian mereka bahawa di atas setiap ekor nyamuk terdapat seekor binatang kecil yang dipanggil sebagai mites atau hama. Ia adalah seekor binatang yang lebih kecil daripada nyamuk dan berwarna merah. Tugas binatang tersebut adalah untuk memberi tenaga kepada nyamuk untuk terus bekerja. Kita tidak akan dapat melihat binatang tersebut dengan mata kasar kita, melainkan dengan menggunakan peralatan yang canggih dan pada waktu-waktu yang tertentu sahaja. Peristiwa berkaitan nyamuk. Dalam sejarah peperangan abad ke-20, jumlah korban akibat penyakit lebih banyak berbanding akibat senjata. Kebanyakan penyakit ini dibawa oleh nyamuk. Ketika Revolusi Amerika sekitar 1780, pihak British memilih Salter Trench dengan menghantar sepasukan besar tentera ke selatan. Kawasan berkenaan diserang wabak malaria dan nyamuk Anopheles.
Pihak British berperang menentang rakyat setempat dan kebanyakan mereka tinggal di dalam zon malaria dan sudah kebal penyakit itu. Alabisa, tegal biasa, lagi banyak dijangkiti, lebih tinggi kekebalannya. Tentera British yang baru kali pertama terdedah dengan malaria dijangkiti dan ia melumpuhkan tentera mereka. Akibatnya, antara Jun hingga November 1780, lebih separuh tentera British menderita wabak malaria. Menurut Gordon Patterson, penulis buku The Mosquito War, ketika Perang Dunia Kedua, pihak Amerika memperoleh kelebihan ke atas tentera Jepun kerana nyamuk. Mereka menghantar 10,000 tentera ke kawasan aktif malaria di sekitar Pasifik kerana mempunyai kelengkapan dan kepakaran untuk mengatasi demam malaria berbanding Jepun. Mereka menubuhkan sebuah pusat untuk memantau dan mengatasi wabak malaria. Nyamuk Aedes simbol eksklusif. Ia tidak menyerang mangsa sepanjang waktu. Ia lazimnya keluar ketika senja dan subuh. Ia sukakan tempat yang sempit, kawasan bebas gangguan dan di dalam air yang bersih. Pengajaran yang kita boleh dapat, pertama, kita tidak boleh terpesona dengan harta benda yang melimpah ruah dan peradaban materi yang berjumlah tinggi yang dimiliki dan dibangun oleh orang-orang yang tak beriman. Tingginya peradaban fizik dan hebatnya kekuatan ekonomi boleh tentu sebagai lambang kesuksesan atau kejayaan sesuatu bangsa. Manusia, baik dalam skala pribadi, masyarakat, bangsa maupun negara, bila terbuai dengan dunia dan melupakan ajaran-ajaran Allah, nescaya binasa. Sebagaimana nyamuk yang pasti mati ketika sangat menikmati menghisap darah hingga kekenyangan. Itulah, hanya kerana capaian materi dan ekonomi yang sangat besar tak boleh membuat kita takjub kepada mereka. Dengan kejayaan yang melimpah, bisa saja justru mereka terkubur mengenaskan. Dan surah At-Taubah ayat 55. Kedua, hati-hati dengan perangkap dunia. Yang terperangkap dengan dunia dengan segala bentuknya bukan hanya orang-orang kafir, tapi bisa saja kita orang-orang yang beriman. Bahkan bisa para aktivitis penggerak dan dakwah. Sepanjang sejarah, gerakan dakwah tidaklah menang kerana adanya fasilitas harta.